Dia telurnya. Ada udah bunyi di bawah. Iya. Guys. Dia telurnya guys. Ini dia seperti ini bentuknya. Kalau tak aku beli 4. Ini belinya di Shopee. Yang ketiga.
dia dinosaurusnya. Yang ini dia telurnya. Ini dia telurnya. Ini dia telur kuning isinya ini, telur putih isinya ini, telur biru isinya ini, telur hijau isinya ini. Tapi aku beli telur ini. Ini cepat. Harganya murah. Teman, jangan lupa subscribe.